Maknanya tidak ada benda palsu sama ada isi dia dan benda-benda yang berkaitan dengan dengannya. Nah, depan belakang atas bawah dalam luar semuanya tidak ada kebatilan. Itulah yang Allah Taala nak Royak kepada kita mula-mula surah Yasin ni hubungnya dengan Quran. Alhamdulillahirrabbilalamin Assalatu wassalamu ala rasulillahil amin Sayyidina wa habibina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Sedara-sedari yang dikasihi sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Pagi hari pertengahan Bulan Rajab tahun 1445 Hijrah Kita masuk Muqaddimah Surah Yasin Juzuk yang ke-22 Di sebelah akhir Dalam pimpinan Ar-Rahman Muka 951 Muqaddimah Surah Yasin Surah ini diturunkan di Makkah Mengandungi 83 ayat Dinamakan Surah Yasin Yasin Baca dia kerana Allah Subhanahu wa taala memulakan surah ini dengan dua huruf yang tersebut yang dialah sahaja mengetahui maksudnya intisari kandungan surah ini pada mulanya Allah taala menegaskan menegaskan kebenaran al-Quranul Karim sebagai wahyu yang diturunkannya dan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima al-Quran itu ialah Rasulnya yang tetap di atas jalan Islam yang lurus. Kemudian Allah Ta'ala menggambarkan keadaan orang-orang yang berdegil dalam kekufurannya dan yang telah diketahui oleh mereka, bahawa mereka tidak akan beriman. Bahawa kesombongan dan kedegilan mereka telah membelenggu mereka daripada tunduk mematuhi kebenaran. Dan sifat pomok dan gila mereka kepada harta benda dan pangkat kebesaran telah menyekat dan menghalang mereka daripada melihat jalan yang jalan yang benar. Kemudian ditegaskan bahawa peringatan dan amaran yang berkesan dan mendatangkan faedah hanyalah yang diberikan kepada orang-orang yang sedia menurut al-Quran serta mereka takut melanggar perintah Allah yang amat pemurah. Semasa mereka tidak dilihat orang dan semasa mereka tidak melihat azab Tuhan. Lalu diperintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada golongan kafir musyrik yang menentangnya. Kisah penduduk sebuah bandar ni dia panggil Ashabu Yasin. Sebuah bandar pada zaman yang silam yang telah mendustakan rasul-rasul yang diutuskan kepada mereka dan akibat buruk yang menimpa mereka. Sebaliknya, orang yang beriman di antara mereka telah menerima balasan yang sebaik-baiknya. Kemudian ditegaskan. Sungguh besar perasaan sesal dan kecewa yang akan menimpa orang-orang yang mengingkari kebenaran. Mengapa mereka bersikap demikian? Tidakkah mereka mengetahui berapa banyak umat-umat yang telah lalu yang telah dibinasakan disebabkan keingkaran dan kekufurannya? Sebenarnya tidak ada satu makhluk pun melainkan akan dihimpunkan di padang mahsyar pada hari pada hari akhirat kelak untuk dibaca dibicarakan dan menerima balasan. Kemudian Allah Taala menerangkan dalil-dalil yang jelas untuk memahami kekuasaan dan kemurahannya. Di antaranya ialah bumi yang mati yang dihidupkannya dengan berbagai-bagai jenis tanaman yang subur. Kemudian demikian juga malam dan siang yang silih berganti. Juga matahari yang kelihatan beredar ke tempat yang ditetapkan baginya dan bulan yang ditentukan beredar melalui beberapa peringkat sehingga di akhir peredarannya kelihatan kembalinya pula ke peringkat awalnya berbentuk melengkung seperti tandan yang kering. Kemudian diterangkan keadaan yang akan berlaku pada hari akhirat dan balasan yang akan diterima oleh orang-orang yang beriman dan orang-orang yang ingkar. Surah ini diakhiri dengan menerang, menerangkan keadaan kekuasaan Allah taala yang apabila ia menghendaki adanya sesuatu benda Hanyalah ia berfirman kepada hakikat sesuatu itu. Jadilah engkau. Maka terus benda itu menjadi. Maha suci Allah. Tuhan yang memiliki dan menguasai tiap-tiap sesuatu. Dan yang kepadanya lah dikembalikan sekalian makhluknya. ini nah, isi kandungnya yang ada di dalam surah Yasin dengan secara reka. Tapi benar-benar yang menjadi tafsir ataupun huraya yang lebih dalam adanya lebih panjang lagi insya-Allah. Maka pagi hari ini insya-Allah dah kita pergi berapa ayat? tujuh ayat dah insya-Allah panak-panak. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. انك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما انذر اباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون. Ayat 1 sampai ayat 7 Surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Surah Yasin, yaitunya Surah yang ke puluh n. Diturunkan di Mekah, adanya 83 puluh tiga ayat. Yasin. Yasin tidak ada maksud, tidak ada makna dan tidak ada takwil dia. Ni hak ni serah kepada Allah dan semua huruf muqatta'ah, huruf hak pasang huruf abjad dia panggil. Hijaiyah yang ada di dalam awal surah sama ada so huruf, dua huruf, ne huruf dan berapa huruf sekali pun. Tidak ada yang Nabi tafsir, sahabat Nabi pun tidak tafsir. Dan kebanyakan ulama boleh kata keseluruh ulama tidak ada yang mereka tafsir huruf-huruf sedemikian kecuali ada setengah-setengah ulama hak ni dia panggil syadz syadz artinya pasal pelak dia giduk tafsir yasin makna ngam wahai manusia dia terjemah ha wallah alam Yang lah, ambil mana dah tahu katanya yasin tu wahai manusia wallah alam setengah-setengah ayat katanya yasin nama nabi padahal kita tak temung lagi wallah alam dan siapa temung dalam hadis tu tolong tolong royak tapi ada setengah-setengah kita dok tengok dalam tafsir hak bahasa yang tepat telah pasal bahasa Melayu kita ni dia katanya yasin adalah sebahagia daripada nama nabi tapi kalaulah lah benda tu tak jelas tak ada nas yang sahih yang uh, betul sungguh kita tak sedap pergi gapo sudah nak ya. dok kacau dok takwil kok tu Duk kita tafsir benar-benar hak -benar, nabi sendiri pun tak ada duk tafsir, maka kita tak sedok kace. Nah, serah kepada Allah sebab ayat-ayat di dalam Quran bukan semua yang manusia tahu maksud dia yang dikehendaki. Tapi kena serah kepada Allah. Nah, kita hanya berime tapi maksud murad yang dikehendaki kita tak tahu. Gapo yang Allah Taala kehendaki? Adapun ulama-ulama yang dia tafsir, yang rayak di dalam Quran, Akhir sekali pun dia katanya wallahu aalam. Itu ilmu yang ada di dalam dada dia yang dia tulis, dia royak tapi kehendak yang sebenarnya wallahu aalam. Allah lebih tahu. Bukan wallahu aalam tu untuk katuk kitab dah. Nah. Wallahu aalam bukan katuk kitab. Tapi wallahu aalam di sini artinya Allah lah yang lebih mengetahui. Masuk ayat yang kedua wal qur'anil hakim. Demi al-Quran yang mengandungi hikmah-hikmah dan kebenaran yang tetap kukuh yang Allah Taala royak katanya iaitu quran ni mempunyai hukum ataupun al muhkimul ladzi la ya'tihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi isi kandungi yang ada di dalam quran adalah perkara yang tetap tidak ada Kebatilan maknanya tidak ada benda palsu Sama ada isi dia dan benda-benda yang berkait dengan dengannya. Nah, depan belakang atas bawah, dalam luar, semuanya tidak ada kebatilan. Itulah yang Allah Taala Nah, royak kepada kita mula-mula surah Yasin ni hubungnya dengan Quran. Lepas tu puji Nabi pula innaka laminal mursalin. Nah, dia panggil takkid dua kali ni. Innaka in maknanya sesungguhnya inna La pula. La lamina tu. Hak sebenarnya kalau kalau kecek bahasa Arab buai la pun tak ada ke apa. Innaka minal mursalin. Boleh tak ada ke apa. Tapi uslub qira'ah yang Allah Taala sendiri royak nok yunjan yang nenon katanya sesungguhnya engkau wahai Muhammad adalah seorang rasul dari rasul-rasul yang telah diutus. Maknanya mung he Muhammad bukan orang tamada tapi mung dilatih sebagai seorang rasul. Apa ya tu? Ala sirat mustaqim yang tetap di atas jalan yang lurus iaitu agama Islam. Pak kita pun duduk di atas jalan supaya dengan jalan nabi juga. Bermaknanya kita duduk di atas jalan yang yang betul yang lurus. Ayat ala manhajin wa dinin qawimin wa syar'in Duduk di atas jalan betul agama yang kukuh ataupun agama yang lurus syariat yang berterusan. terusan. Maknanya kita ni di atas jalan yang betul. Jalan lurus menuju kepada jalan syurga. Nah, orang okay, kafe nak kata gapo pada masa tu kepada nabi, dia kata dia kata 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 tapi nabi tak ada top to dengan mereka. Jalan di atas jalan yang betul tidak ada penyelewengan walaupun sedikit. Tanzilal Azizir Rahim sebut hak qira'ah pula. Al-Quran itu diturunkan oleh Allah yang Maha Kuasa lagi amat mengasihani. Alhamdulillah. Nah. Sebab tu kita yakin. Yakin dengan apa yang qira'ah sebut iaitu Allah Taala sebut di dalam qira'ah daripada awal surah Al-Baqarah lagi. Yaitu apa? Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Tengok. Allah Taala yinyan Inilah kitab yang tidak ada sebarang syok di dalamnya. Nak gi waswah, nak gi wawih, tak ada. Maka kita pun yakin hak kita dok baca hari-hari ni adalah betul daripada Allah kepada Jibril kepada nabi, nabi sapa kepada para sahabat sahabat sapa kepada para tabi'in tabi'in tabi'i tabi mari sapa ke kita hari ini tidak ada silat walaupun sahuruh pun walaupun sahuruh saya nak misal mudah-mudah faiza dengan wa'idha tak sila ayat tu wa'idha ayat ni faiza seluruh dunia orang baca kena ada orang baca silat ada orang tegah lalu dah tu imej silat ada orang tegah lalu dah kecuali masjid mana-mana yang orang tak banyak hafal Al-Quran tu email dia baca silap tak ada orang tegur tapi umumnya kalau dia siapa ada Quran dia ada dada dia ataupun dia ingat surah tu surah ni alhamdulillah nak no, ayat katanya umat Islam seluruh dunia tak biasa plat baca Quran walaupun sikit dan bukan untuk orang Arab saja bahkan orang yang bukan Arab kecil Arab tak pandai sepatah abut tapi Quran dia baca fasih. Ha tu. Ni nak ayat keistimewaan eh, yang ada pada umat Islam dan Allah Taala wi mudahnya ingat Quran, ngapa Quran, baca Quran. Allah. Nah, dia tak serupa dengan hadis. Hadis Nabi ni orang nak nak ingat dia kena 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 pandai bahasa Arab. Kenapa pandai bahasa Arab sebab apa? perkataan nabi yang orang baca tu walaupun dia ingat mulut tapi kalau dia tak tahu bahasa Arab dia terlupa sebab nabi sebut ni adalah perkataan nabi ni adalah manusia walaupun dia kecek daripada wahyu Allah taala tapi tak sama urut perkataan nabi dan perkataan yang ada dalam Al-Quran itu nya kalamullah masa panjeran ni saya nak pergi habis sikit Ayat yang kena, supaya engkau memberi peringatan dan amaran kepada kaum yang datuk nenek mereka telah lalu, telah lama tidak diberikan peringatan dan amaran. Sebab itulah mereka lalai. Nak berhenti sini, nak ayat katanya, di bumi Mekah ni, kering khotel dengan Nabi dan Rasul. Kalau saya ada ayat, kan? Ini Nabi Ibrahim. Anak dia Ishaq anak dia Ismail. Di sebelah Ishaq ni, rasul penuh banyak. Banyak mana ni, rasul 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 sub di Nabi Isa alaihi salam yang dikatakan rasul rasul daripada Bani Israel. Tapi mari kepada Ismail ni, anak Nabi Ismail tak ada seorang habuk di rasul. Tak ada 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 tapi mari pro sutai sekali iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu. ulama pun royak katanya di antara Nabi Isa ni Halid kot ni Halid Bani Israel dengan Nabi Muhammad tekahnya 570 tahun cuang To di antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad tak ada Rasul, cuang-cuang tu tak ada siapa mari duk rayak gapo sebab tu arak jahiliyah arak Quraisy Mekah pada zaman itu dia sesak-sesak sungguh sebab dia tak ada Rasul, mari duk rayak Allah Taala pun wayak untuk apa? Litun zira. Supaya mung hey Muhammad memberi peringatan beri amarah kepada satu kaum yang berada di Mekah ni, tok nenek mereka sudah pun tak ada rasul-rasul mari duduk royak. lah Mari nak cokeh manusia semula. Cepat cuba kita gambar orang usai jame. Hak duduk pekak gadik dengan jahiliah, do amal tu berani gotu gani go, gotu ni, Khijah teruk nah. Kerja Nabi tu memang berat dan teruk. Kena duduk cokeh manusia daripada kafe dia tu. Nak kata kita nak oyak atau gapo tak tahu. Katanya jadi klum klun. So isi lah hidup orang Arab, Arak Quraish pada zaman tu dengan adat jahiliyah dan kafe dia tu. Itulah Allah waktu turun ayat dan waktu turun Quran, waktu turun ajaran go to go ni go go ni untuk jadikan sebagai nak no, jadi manusia tu bangun semula fatana semula dan termasuknya kita nah kalau kita tak ngaji tak dengar tak masuk dengan ilmu jahil gitu cuma tak nama katanya jahiliah tu gitulah nah Insya lepas kita sambung semula ayat-ayat yang ada di dalam awal surah yasin wallahu alamu sallallahu alam, ala wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh